Papa, kalau jiwa apa akan gitu lepasannya itu boleh bawa mesum yang hidung. Yang hidung? Hidung. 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 Yang bun. Oh, itu namanya hidup. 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 Dop, dop. Tutup mulutnya, dop. Hidup. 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 Tutup mulutnya, hidup. Hidup. Dop. Ma, dop. Ma, hidup. Tutup mulut. Hidup. Macam ni, hidup. Dop. Tutup mulut, tutup mulut. Kalau tak, tak boleh beli. Hidup. Tutup mulut, hidup. Hidup. Tutup mulut. Hidup. Macam apa buat? Macam ni. Hidup. Buat. Hidup. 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 Oh. Tak, tak, sekarang ni Cem nak apa? Papa tak faham. Mesir rumput. Cem nak mesir rumput? Mesir rumput Cem kan ada. Tu mesir rumput Cem tu. Ha, bawah tu. Itu lain. Eh, lain apa? Selama ni Cem pakai tu elok je. Itu tak baru. Cem nak yang baru. Nak yang baru pula. Cem nak lepak dengan jiwa kat mana? Belakang. Alah, kat belakang tu dah nak siap dah. Jiwa tebas dengan Along dah nak siap dah. Tak lama lagi siap lah tu. Cem nak buat apa dah? Tapi Cem nak mesti rumput dekat sana. Kat mana? Dekat pondok. Ah, mesti rumput Cem ada. Kenapa mesin rumput tu? Kenapa? Mesin rumput tu... mesin rumput tu dah pecah. Dah pecah? Alah, boleh gam. Tak boleh. Mesin rumput tu kan sedap bunyi dia. Tak. Tak. Aduh, guys. Cem ni pelik-pelik lah, guys, permainan dia. Nak mesin rumput lah. Mesin rumput tu bukan mainan. Itu nak buat kerja. Macam Along buat kerja. Macam Ciwa buat kerja. Bukan mainan tu. Hidup tu. Kenapa Cem nak mesin rumput yang macam mana? Cem nak mesin rumput. Nak macam Along. Itu orang dewasa punya. Orang besar. Cem mana boleh pakai mesin rumput tu, bahaya. Cem nak yang hidup. Hidup. Hi apa? Hidup. Ui, mak. Oh, sekali. Hidup. Lambat. Cepat tutup mulanya. Hidup. Macam tu. Hidup. Tak tutup juga. Hidup. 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 Macam mana hidupnya? Macam mana? Macam mana? Macam mana kalau ia hidup macam mana? Macam ni. Macam tu. Kalau macam itu pakai je lah batang penyapu. Lepas tu macam bunyikan pakai mulut. Tanah. Selama ni elok je macam pakai mulut. Itu penat. Kalau penat rehat. Penat. Okey, kalau macam tu papa taruh MP3. MP3 tu kat situ, macam ikat pakai kabel tie, nanti bunyikan. Macam tak boleh bunyikan dah, ada speaker pakai radio. Hidup. Macam nak lama-lama pun boleh bunyi dia. Hidup. Apa cik nak matikan macam mana? Tutup je lah radionya. Matilah dia. Macam pakai handphone pun boleh. Pakai handphone nanti bapak taruh dekat situ. Nanti bunyi. Cik tak payah bunyikan. Hidup. Tanah. Alah Cik ni mana boleh beli mesin rumput. Mesin rumput tu nak buat kerja untuk orang dewasa cari kerja. Bukan untuk mainan. Dia hidup. Tak boleh beli yang hidup. Nah.
Tak boleh. Nah. Tak boleh. Nah. Kalau beli, beli kat mana? Papa tak tahu nak beli kat mana. Shopee lah. Eh, Shopee? Mana muat Shopee nak Shopee, pi, pi, pi. Pergi ambil handphone mama. Tunjuk kat Shopee. Jadi ni, tunjuk mama Shopee mana. Cepat. Pergi ambil handphone mama cepat. Tengok Shopee ada tak? Pergi ambil handphone mama. Minta mama handphone. Cepat. Minta lah mama. Mama. Mama tak kasih. Cem tak minta memang lemah-lemah tak bagi. Pergi minta cepat. Cepat-cepat. Tapi mama tak kasih. Tak, kata kasih tak payahlah. Tak boleh lah. Hidup. Nak bawa mesin rumput. Habis nak bawa hidup. Hidup. Cik nak bawa yang hidup. Hidup. Tak tutup mulut. Hidup. Cakap. Hidup. Oh, kelaman. Hidup. Cem, ambil ni. Ambil Shopee mama cepat. Papa nak tengok mesin rumput je mana cepat. Tapi mama tak bagi. Minta lah. Eh, mesin rumput Cem kan ada tu Papa repair je eh. Mana? Tu, yang pakai wire tu. Tak ada pun. Tu, bawa bumbung. Papa ambil je eh. Tak, tapi itu Papa pakai angin je. Pakai angin? Dia tak hidup. Dia hidup? Dia tak tumbang. Hidup. Tapi dia hidup. Tak. Hidup. Cem nak yang hidup kan? Cem nak pendekkan. Rupanya. Okey, sekejap Papa ambil yang hidup eh. Tunggu sekejap tau. Ambil lah. Cem. Tara. Mesin rumput hidup. Hidup. Huh. Ni mesin rumput hidup ni, Cem. Hidup. Wow, bunyi dia. Tapi. Bohong. Dia tak kasih. Tapi tak boleh. Pendekkan rumput. Tak hidup, guys. Tak. Ya, Cem pegangkan lah. Oh, ya, ya. Okay, guys. Mesin rumput ni dah rosak, guys. Kena beli yang baru, guys. Ayuh, dah yuk. Tak hidup. Tutup mulut. Hidup. Dah. Rakamkan mama-mama hidup juga. Hidup. Okay. Betul ni, guys. Luar dah. Belakang itu, guys. Cakap apa, guys? Nampak baru, guys. Tak dengar pun, guys. Ma. Okay, guys. Kita tengah nak buat bag, guys. Baru besar ni, guys. Nanti dia jadi besar, guys. Papa. Encem tak nak. Encem. Itu dah rosak. Cem nak yang baru. Tu boleh. Guys. Papa. Yang lain boleh. Pendekkan rumput. Oh, yang ni tak boleh. Tak boleh. Okey, nanti kita beli kat shop. Beep, beep, beep.